Sebelum mengurutkan kerja teratas, kita perlulah menilai kawasan bagi memilih stesen yang sesuai untuk anda didirikan. Sebagai contoh, kami memilih CRM4 sebagai stesen pertama untuk mendirikan Prism. Manakala di CRM3, kami menjadikannya sebagai stesen kedua bagi mendirikan total stesen dan satu kawasan yang lapang untuk stesen ketiga bagi mendirikan prison yang kedua. Dirikan alat di stesen yang telah dipilih tadi. Kemudian, laraskan alat dan pastikan buih ketiga-tiga alat teraras. Sebagai contoh, datang mula kerja ini adalah daripada 2 CRM. Jadi kami perlu mengira terlebih dahulu bagi mendapatkan nilai backside bearing 2 CRM tersebut. Kemudian, tunjukkan alat ke stesen pertama dan tekan butang headset bagi memasuki nilai datum. Ambil nilai jarak dan rekodkan di dalam borang. Kemudian, pusingkan total stesen ke arah stesen 3. Seterusnya, ambil nilai bearing dan jarak stesen 3 serta rekodkan di dalam borang. Ulangi langkah dari 7 alat ke stesen pertama tetapi tukarkannya kepada penyilang kiri. Pada penyilang kiri, nilai yang perlu diset perlulah ditambah 180 darjah sekiranya nilai datum kurang daripada 180 darjah. Dan tolak 180 darjah sekiranya nilai datum lebih daripada 180 darjah. Setelah selesai merekodkan nilai, pindahkan alat ke stesen seterusnya dan ulang langkah dari dirikan alat.